Hai guys, assalamualaikum. Hari ni kita buat aktiviti rumah. Masa perintah berpura ni. Kak, mesti kak masuk dalam screen sikit ke? Tengok tu. Kak tengah potong bawang, bawang putih dengan bawang merah. Kita nak pasak spaghetti aglio olio hari ni. Masak spaghetti aglio olio, dah lama tak masak. So hari dah mendidih. Kita akan masak spaghetti ni separuh je. So hari ni spaghetti aglio very simple. Kita pakai chili flakes. Kita pakai bawang putih, bawang merah sikit. Then sebab tak ada olive oil, kita kena improvise. So kita pakai minyak biasa je. Minyak biasa ni tak elok lah, pakai banyak-banyak kan. So kita improvise, kita pakai chicken stock. Pakai chicken stock supaya boleh liquidkan sikit olio-olio kita, tak payah nak berminyak sangat. So kita just saute minyak tu dengan all of our peppers and onions and garlic. And then after that, we're going to use chicken stock untuk jadikan dia more liquidy. So protein kita pakai ayam. Kita pakai ayam and a little bit of mushroom, button mushroom. Kita pakai mushroom sikit, kita pakai ayam sikit. Tu je lah untuk spaghetti aglio olio. It's very simple, boleh buat kat rumah. Mainly it's not about nak makan apa. Mainly it's about mengeratkan silaturahim. Kan, masa Remo ni, kita punya kementerian pun cakap kan, kena pakai makeup, kena buat suara Doraemon. Tak payah sebenarnya, tak payah makeup, tak payah Doraemon sangat. Yang penting kita ikhlas, kita buat aktiviti sama-sama. Sebenarnya kena paksa masak. Kena paksa masak. Memang malas nak masak sebenarnya, tapi kena paksa masak. Okay, tak apalah, kita masak. Kan? Kena give and take. Barulah boleh mesra alam sikit. Kan? Dengar juga ramai-ramai time-time Remo ni bergaduh lah. Kan? Kecil hati lah. Apalah. So jangan macam tu. Relax, chill. Okay? Ada hikmah dia nanti. Ada hikmah dia. There's light at the end of the tunnel, kata orang. Right? So, kejap lagi bila pasta ni dah siap, tak tahu rupa dia macam mana, saya akan ambil gambar, kita kena letak kat dalam video ni. Right? Tu je. Okay, so hari ni hari Ahad, besok hari Isnin. Dah ada kerja sikit nak buat hari Isnin tu. So, tak ada masa nak masak. So, hari Ahad je lah kita masak. Kita akan tengok movie. Movie apa, Mi? 7 Days. Yang kita tag malam tu. What Happened to Monday. Hari ni kita akan layan movie What Happened to Monday. Kita bayar Netflix, tapi Netflix kat Malaysia tak dapat cerita tu. So kita terpaksa tengok yang pirated version. Alright? Bukan salah kita, tak tahu pasal Malaysia tak ada cerita tu. Alright? So kita tengok yang pirated version. Alright? See you later. So kita nak start masak kita punya aglio-olio. Kita panaskan dapur dulu. Pasta dah ada ni. So kita akan masak 2 kali. Ni apa tadi? Micin tu minyak tu. Kita masak 2 kali sebab dah kuali kecil ya. Alright. So bila dah panas, banyak sikit. Tak payah banyak-banyak. Bawang merah. Garlic sikit. Bawang ni yang buat rasa, so letak banyak tak apa. So ni lagi blender untuk the next one. Right. So kita pakai satu Domino's, satu Pizza Hut. Right. Okay. And
cair lah benda tu. Cair. Baik. Tengok tu. Ayuh. Dia dah jadi translucent. What you can do is you can add half of the chicken breast. Pakai Pizza Hut ni dulu. Campur your pasta. Kita take Domino's pula. Chicken stock. Ini separuh ni. Okay, lagi separuh tu untuk satu. Buat calibrate tak? Kasih. So, last kali is mushroom. Letak sikit coarse black pepper. Garam. Sikit garam. Try. Terasa garam dia. Alright. Cantik.
batch pertama dah siap. Repeat the process untuk second batch. Bawang dengan garlic you wanna try cook? Okay, come. Bawang dengan garlic, ini Ekal pula masak. Alright. Dah siap tadi tu. Looks good. Okay, bila bawang semua dah translucent, masuk ayam. Alright. Okay, nanti kita pakai domino punya dulu pula. Okay. Sambung. So ayam dah mula saute. We can add in the pasta. Right. Sementara tu kita letak kita stop. Alright. Kita letak bit of black pepper. Okay. Okay, boleh tolong kacau. Kacau. Can put the mushroom and the remaining chili flakes. So that's how you cook aglio olio, my style. So kalau kita nak makan, kita boleh makan dengan sous vide egg. Boleh buat sous vide egg dan boleh tambah sous vide egg kat atas tu, dan boleh garnish dengan parsley ke apa ke. So that ada colour. Right. Kita nak cuba-cuba lah.